Sementara itu, Malaysia sekali lagi menegaskan dakwaan Singapura mengenai had pelabuhan Johor di Johor Bahru yang diubah tidak menceroboh ke mana-mana bahagian republik itu dan berada dalam had pelabuhan dibenarkan. Dalam satu kenyataan, Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siew Fook berkata, had pelabuhan yang diubah masih berada dalam laut wilayah Malaysia mengikut undang-undang negara ini. Sebaliknya, Singapura sejak beberapa tahun lepas melaksanakan tebus guna tanah secara besar-besaran hingga hampir keluar sempadan republik itu. Justru, Malaysia menggesa republik itu segera menarik balik pekeliling yang diedarkan pada 30 November lalu kepada pelaut antarabangsa dan memastikan pasukan penguatkuasaannya tidak memasuki perairan negara dan mengganggu kapal yang melalui perairan Malaysia. Malaysia bagaimanapun sedia berbincang dengan negara jiran itu menerusi saluran diplomatik yang sesuai untuk kebaikan kedua-dua negara.